Fraser Cup final to be the marathon season of football at both Singapore and Pahang. The first Fraser Cup final at the Shah Alam Stadium kicks off. Shalom Darling. Iman Hara takes control of the field. Here's Abbas Saad. Impeccable vision from Abbas Saad. To Saswa. Salvaraj is waiting. Mr. Aman. Yes, Missy. Mr. Muti. Yes, Missy. Nurse, game dah nak habis ni. Baby tak boleh tunggu ke? Leha. Doktor! Okey, biar sikit lagi je, okey? Push, biar dia push. Talih, talih! Okay, cepat teran, cepat teran! Anak kita nak tengok Malaysia Cup tu! Push, baby, push! Talih, talih, talih! Push, baby, push! Push, baby, push! Talih, talih, talih! Push! Adai! Anak kita ke? Abang yang nak tahu keputusan! It's coming! It's coming! Push, baby, push! Tale! Tale! Push, baby, push! Tale! Tale! Fandi bin Aman. Fandi Alia, payah apa tak kira? Bicycle kick ah? Sundra Madri, sama mana? Sundra mau kuper lama? Sundra, Sundra Murti. Sundra, son of Murti. Chandra Murti. Hello, ejen Andi eh? Ya, boleh saya bantu? Kita tengah sibuk macam gini pun, dia masih sibuk dengan kerja dia. Kerja abang ni mana ada ikut hari, Pak? Dahlah, Fatin. Kita naik tu. Rumah makcik kat mana? Ya. Tentu bolehlah. Ya. Bro, so kita angkat ni barang pergi address ni, boleh. Mungkin kita kena check evaluation dulu. Hey guys, yang van ni tingkat 5, yang korang ni tingkat 8. Awak kerja cepat sikitlah. Yalah. Taulah. Okey. Bro, ni dua-dua van barang saya ke? Tak, Encik Adi ni tingkat 8 kan? 5. Ya, Encik Adi ni tingkat 5. Yang layar tu mungkin jadi remaru Encik Adi kot. Yalah. Nanti naik je. Bapak dengan adik saya kat atas. Saya ada kerja sekejap. Boleh.
Ah, tunggu jap, aku tolong. So, as I mentioned, car, this is a relatively new car. Mileage pun rendah je. Very worth it. But I also have to tell you about its faults. Ma, orang tengah cerita ni, dengar. Mama, kena fokus dengar apa orang ni cakap dulu. Sabarlah sayang, okey? Before that, tengok ni, Kak. The back seat is so spacious, boleh masuk two car seats. Anak saya seorang aja. Dia dah tak duduk car seat lagi dah. Anak kakak ni masih tak cukup tinggi. Below 1.35 meter kan? Hey boy, you still need a car seat. No, I don't. Yes, you do. Undang-undang jangan buat main. But being in a car seat not only ensures your safety. Awak ni nak jual kereta dekat saya ke? Nak bebel pasal keselamatan jalan raya? Ah, ni anak saya tau. Okey? Saya tahulah. Takkanlah saya tak sayang anak sendiri. Saya cuma nak kongsi benda baik dan betul je, Kak. My policy is to be as open and as honest to all my clients as I can be. Jujur tu bagus. Tapi, kalau awak menyenyek macam ni, kan buang masa semua orang. Kerja awak tu jual kereta tau. Jadi buatlah benda tu aja. Can I please get another salesperson? ஏ வீட்ல அவ்ளோ இடம் இருக்கு. எதுக்கு தான் நீங்க தனி குடுத்துன வந்தீங்கன்னு எனக்கு இன்னும் புரியவே மாட்டேங்குது. நாம தான் ஏற்கனவே சொன்னோம்ல, நம்ம தனியா இன்டிபெண்டா வாழ ஆசை பட்றோம். அவ்ளோதான். ஆசையா? உனக்கு ஆசைன்னு சொல்லுமா? உனக்கு தான் உங்க அப்பா அம்மா இங்க இல்லையே. ஏய், அப்பா அம்மா அம்மாவை விட்டுட்டு நீ தனியா எப்படி இருக்க போக முடியும்? பாரு, உனக்கு உன் கண்ணுல தூசி படாம பொத்தி பொத்தி வளர்த்த நானு. இப்ப எப்படி நீ தனியா இருக்க போறேன்னு எனக்கு தெரிய மாட்டேங்குது. அவர் ஒண்ணும் தனியா இல்ல, என் கூட தான் இருக்காரு. நான் அவரோட வைஃப். வைஃப் தானே? வண்ட உமன்லாம் இல்லல, அப்படி பறந்து பறந்து என் பையனை காப்பாத்துறதுக்கு என்னால முடியல. ஐயோ, யாருக்காவது இங்க பசிக்குதா? Okay. Dalam 2-3 hari nanti, kami akan call Puan dan kami akan hantar kereta ni terus ke alamat Puan. Yeah? Okey. Ah, adik, adik jangan berhenti main bola. Teruskan, jadi adik boleh jadi pemain hebat macam Ronaldo. Saya nak jadi hebat macam Salah. Salah pun hebat, pun boleh. Mari, aku tunjukkan. Puan, minta maaf. Tapi anak Puan ni akan jadi pemain yang hebat, lebih hebat daripada semua pemain bola di dunia ini. Saya sukalah deal dengan awak. Biasalah, sebagai seorang salesman, kita nak kena faham keperluan pelanggan. Bila saya tengok Puan dia, saya dah tahu apa yang Puan nak dalam sesebuah kereta. Dan awak berikan apa yang saya perlu tanpa menyenyek dan berletih macam si dia tu. Okey. Thank you so much. Welcome. Mm-hmm. Nanti saya call. Sure, will do. All right. Okay, bye-bye. Bye. Kita kena tubuhkan pasukan futsal kejiranan kita untuk sertai pertandingan ini. Sekarang, siapa yang nak uruskan pencarian pemain, tubuhkan pasukan, semua tu? Saya rasa kita bagi Lee this task. Saya setuju. Lee dengan anak dia, David, paling tahu pasal bola. Yes, David boleh tolong. You all leave it to me. Terima kasih, Lee. Sama-sama. Okey,
kita teruskan pada agenda yang seterusnya ya. Hi Hans, I'm coming home late. There are so many patients at the hospital. Okay. Don't work too hard, okay? I gotta go. Love you. Bye bye. Klien tadi kirim salam. Thanks eh. Ras. Dating ke kereta kau jauh hari ni eh? Baik apa? Rezeki masing-masing. Kau ambil rezeki aku. Don't think you can always win, Ras. Kau nak lawan? Kita lawan! David, bila kau nak start jual kereta? Kau tak nak komisen, eh? Dahlah, belanja kurang makan. Ha, tu best. Jom, David. Sambil tu kau boleh belajar selok-belok jual kereta dengan Razali yang terror ni. It's okay, guys. You go ahead. My wife ada pack makanan for me. Dahlah, boleh. Eh, Raz, kau nervous tak pasal friendly dengan timbul lari yang bocah tu? Aku nervous. Eh, kita dah ready lah. Mesti menang punya. Guys, I'm ready too. Hari-hari I training tau. Unga paiye saapada vaanga ponaarle inikular vandiruvara ivla nera aachi aala kaano idena appu ni yeah okay yeah bro. Bro, I call balik kejap lagi ya. Okay. Bro, I need you to get out now. This is my lot. Not you. Yes. Eh, mana ada? Sini, sini. Sini, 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 sini. Tengok. Lot ni ada nama you tak? Memang I tahu tak ada nama I. Tapi I yang jumpa lot ni dulu. I tengah dah reverse parking ke main sondol je masuk kepala ah. Ha? Ini mencuri namanya, bro. Eh, relax ah. Macam bapak dah punya lot pula. Eh, budak kecil, bapak-bapak sama jangan main ah. Ha? Your suara pun boleh pecah lagi. Sudah cukup umur kau mau drive. Hey, you tunjuk punya lesen sekarang juga. Tunjuk. Ni. Dorong gerak dulu. Barang dah sampai kat rumah. Hey, hey. Bro, bro. Bro. Awak hantar barang salah kat rumah saya. Awak juga angguk tadi masa saya tunjuk alamat. Bila masa saya angguk? Saya tunjuk kertas ni. Awak ingat tak? Ni bukan alamat saya. Eh. Ni alamat saya lah. Ni alamat dia. Itu rumah saya. Rumah dia mana? Mana saya tahu rumah budak kecil ni, pencuri parking. Eh, dia ni cari pasal tau dengan aku. Eh. Apa ni? Pekit-pekit. Eh, mana boleh orang belah macam tu je eh? Apa dah jadi? Cuba cerita. Ini budak ni tadi dia curi parking lot saya. Sekarang dia nak curi barang-barang saya pula. Eh, aku tak inginlah barang-barang kau. Lora yang salah hantar kan? Eh, cepatlah. Korang nak gaduh, korang gaduhlah. Kita ada lagi dua rumah nak settle lah. Eh, barang-barang tertukar macam mana? Eh, saya boleh tolong. You siapa? Saya Mr. Lee. Saya RC member di sini. Eh, nanti saya tolonglah angkat barang-barang awak berdua. Hello? Ya. Yeah. You nak tolong? Kenapa tak cek dulu masa diorang hantar tadi? Pasal kita ceklah, kita tahu ni semua barang, bukan barang kita. Habis tu, tak suruh orang angkut keluar balik. Atin. Atin cakap dengan abang Atin tu. Kalau tak tahu apa-apa cerita, dah. Jangan nak marah-marahlah. Tak abang ni, marah aje kan dia boleh settle apa-apa pun. Kalau bapak dengar cakap Andi masa Andi cakap pakai movers yang Andi selalu pakai untuk clients, tak jadi gini tau, bapak.
Ni bapa nak tolong kawan punya pasal. Sekarang siapa nak tolong kita? Semalam dia orang hantar sofa, okey. Tin. Tolong bapa tolak ni kotak-kotak kat tepi tu. Kita kena cari tuan punya barang-barang ni. Ni tahu siapa punya. Tin, jangan angkat tu, berat. Biar abang buat. Ja. Hello? Ya, ya. Ha. Tips dia tu. Sampurna nak pergi. Idenna? Yamma. Adu vera yaroda amma. Address mari vandiruke. Ippa adu thirupi kudukkuradhukku yaradha help kekkano. Te, adala namma idilla theriyumla. Apdi yella thora thondu kekkavilla paakringa? Na unu kekkavilla na paakala. Box ulukku edavadhu dangerous-a irukano illa paatha. Avlodha. Adala onnum illa. Unga mooka ella vichithrum nolikadinga. Pesadadi. Mathavangalukku konja privacy kudukka kaathukinga. Hi, as promised, I've come to help. So, where are the boxes? Here they are. Okay. This is my son David. He's strong. He can do it. I'm sorry. You need any help? Yeah. Thank you. Got it. Welcome to the neighborhood. Here, we try to help everybody as much as we can. I got it. Thank you. Careful, David. Yep. It's not difficult to get the residents to help. After we finish here, later we'll go down to the fifth floor and collect the boxes. Okay? Okay. Arbina, nammoda jaamala anjathu vandla iruka? Ama, andha maadiyila oru thirittu payana iruka. Thirittu payana? Ama, buat apa tu? Nak cuba kalau ada open wifi boleh pinjam. Tu kira mencuri, bang. Bila wifi masuk, Tin? Lusa nanti datang. Teruk betul lah network kat sini. I don't have time, Pa. My new job is taking too much of my time. You cannot just give my name to the RC committee like that. Ha. Hello? Hello? Andy? Hello, Cik Amran. Awak boleh dengar saya tak? Ah, ya. Saya dengar Cik Amran loud and clear. Son, it's futsal. Your passion. I'm sure you can win the inter-neighborhood tournament and make us proud. Let me think about it. Pasal rumah mesinet tu, kita kena secure cepat. Saya boleh settlekan semua dulu sementara tunggu Cik Amran balik Singapura. Andy, tolong settlekan semua. Ya. Boleh, boleh. Bagus Andy, bagus. Hey, hi. Sorry, his phone just dropped 5 levels down. Oh, patutlah. Kelangkabut. Tak rasa telefon tu boleh survive jatuh 5 tingkat dah. Wah, dia pandai cakap Melayu. Kita duduk kampung dulu. Memang semua orang pun boleh cakap Melayu. Oh, hi kawan. Hello. I'm Lee. Saya Ahmad. Sorry lah pasal anak saya tadi tu. Tak apa. Oh, ini anak saya David. Dia pun boleh cakap Melayu, tapi Melayu dia koyak sikit. We got their boxes from the 8th floor neighbor's house. Mana nak letak kotak-kotak ni? Oh, okey. Bawa masuklah. Boleh. Pelan-pelan. Jangan pecahkan barang-barang. Terima kasih. Thank you. Mamat ni lagi. Buri ni lagi. Nak barang kau. Hello? Ejen Andi, boleh saya bantu? Ah, boleh. Bantu angkat barang kau sendiri, nak. Hello? Ya.
Noi, Noi. Wow. Biskut sedap ni. Terima kasih, Uncle. Anak perempuan saya yang buat biskut ni. Dan dia jual coklat chip cookies dan brownies. Jadi kalau siapa-siapa nak order, cakap je eh. Bagus ah. Muda-muda dah pandai berniaga. Alah, sikit-sikit je, Uncle. Hobi. Kita ada community chat group. Nanti saya add you semua. Lepas tu boleh promote biskut tu dalam YouTube chat group. Okey, boleh. Thank you, Uncle. Tapi Izzah, kita orang efisien. Mana you dapat kotak ni? Tadi tu dia pas kat lift. Dia jiran tingkat atas tu. Oh, baguslah. You dan dia dah okey. telefon boleh pakai lagi? Okey lagi. Wah, kuatlah handphone tu. Handphone lama. Dulu orang buat kuat sikit. Sorry, ya. Okey. Hei, Andy. Cakap terima kasih dengan diorang ni sebab dah tolong kita. Terima kasih semua. Don't worry. Kita jiran, kita mesti tolong sama-sama. Ni. Apa ni? Tak mau, Nunit. Nunit, kita jiran, kita amalkan kampung spirit. Bila seorang susah, yang lain akan tolong kunia. Ikhlas. Memang rasa macam kampung. Pasal awak pandai cakap Melayu? Yalah. Okey, jumpa lagi. Terima kasih. Okay. Terima kasih. Andy, kau ingat semua benda boleh beli dengan duit? Malu aku tahu. Tak tahulah apa bapak nak. Semua benda Andy buat salah kat mata bapak. Abang, bapak. Sudahlah. Rumah baru, suasana baru masih nak bertekak juga. Abang tadi nak kasi duit kat diorang bukan untuk malukan bapak. Diorang kan dah penat tolong kita. Diorang pun okey aje, tak kecewa. Dah, Atin, jangan nak ambil bil. Pergi sama Umas. Hi. David, right? Ya. Yeah. Ini anak saya, Ronaldo. Kau Uncle. Hello, Uncle. Hello. Semalam macam I didn't get your name. Oh, Andy. Andy. Sundram. Hi. Terima kasih ya sebab semalam you tolong saya angkat barang-barang itu. Ayo, Sundram. Berapa banyak kali mau cakap thank you. Betul lah. Nama you Sundram Muti. Macam football legend tu. Ya, betul. Macam nama saya lah, David Lee. Others must have really loved the Singapore team last time. And I'm Ronaldo Lee. I'm also named after a soccer player. And my father is crazy about football. Yes? Yes. Hello? Yeah. Boleh? Okey. Okay. Cuba nantilah. Okey. See you. See you. Come. Minggu lepas je kau dah jual 52 biji kereta eh. Mestilah nama kau stay kat atas. Power lah kau ras. Kita tepuk juga untuk David ni sebab dapat jual berapa? 4 biji kereta. Dari minggu lepas langsung tak jual apa-apa. Aku nak ajar kau cara jual kereta. Kau jual mahal. Jangan cakap aku lokek ilmu, okey? David.
Kalau kau jual kereta, sama bagus macam kau main bola, kan? Kau pun boleh jadi top 3. You know, lepas kau join, team company kita makin bagus tau. Aku makan, minum, tidur bola. Ya, betul. Jadi, prestasi kerja kena selari dengan bakat jaga gawanglah. Look, I'm still getting used to this. This is my first time. Dulu, masa aku jadi chemical engineer, I've never sold anything before. Bukan susah jual barang. Masalah kau ni, kau jujur sangat. Okey. Kau tak boleh bilang customer kau yang baik dan yang tak baik pasal kereta. Kita jual kereta second hand, bro. Alah, kalau ada rosak sikit-sikit tu, that's normal. Tapi kalau semua benda kau nak highlight, siapa nak beli? Kita cuma bilang benda baik je. No. Kalau benda tu tak ganggu fungsi kereta dan tak bahayakan pemandu, then yes. Kita diam. Okay. Yes, I totally get it, but I'll drop you the email in a while, okay? All right, so I guess we are done, right? All right, signing off, right? All right, bye, bye. Take care. Hi, Syndrome. Good morning. Oh, good morning. Bila you nak approve I punya leave? You dah apply dalam sistem tak? Allah, you tolonglah buatkan. I ni nak rush for appointment. Laptop pun I belum on lagi. Then you boleh apply pakai app yang baru launch tu, the Human Resource app. Allah, belum download. Eh, Jerry, I bukan assistant you tau. I am the assistant HR manager. And you are the best of a kind in the world. Oh, really? Okay, but this is the last time, okay? Promise. Thank you. Ada mesyuarat tergempar. Cepat. Oh. Ini phone sudah lama lah. The amount you spend repairing this phone lah, selama ni boleh beli at least 3 phone baru tau. Lah, kau pasangkan je lah, Alex. Model phone ni dia orang dah tak buat dah. Spare part dah makin susah nak dapat. Susah. Tapi boleh cari, kan? Kenapa phone ni sentimental sangat for you? Eh, kenapa kau banyak soalan ni? Kau pasangkan je lah. Tak semua benda yang kurang nilainya, kita kena buang. Kalau boleh betulkan, kita betulkan. Kita kena hargai semua benda dalam hidup ni. Lebih-lebih lagi nyawa. Don't know how much time we have. You baca puisi ya? Tu kata-kata mak aku dulu. Report yang saya minta tu dah siap. Sikit lagi je pun. Malam ni I akan habiskan. Besok pagi saya nak file tu atas meja saya. First thing? Ya. Yeah. Okey. Okay.
Hello. Hi, baby. எங்க இருக்கீங்க? ஆபீஸ்ல இருக்கேன். இன்னும் half an hourல வந்துருவேன். ஏன்? ஓ, நான் இப்ப யோகா வொர்க்அவுட்க்கு போயிட்டு இருக்கேன். நான் உங்களை அங்க பார்க்கட்டா? ஒரு ஆளை என்ன ரொம்ப மிஸ் பண்றீங்க போல இருக்கு இன்னைக்கு. உங்களை பார்க்கறதுக்கு ரொம்ப ஆசையா இருக்கு. ஹலோ. அரை மணி நேரத்துல யோகா கிளாஸ்க்கு வர சொன்னது என்ன இப்படி அந்த இடத்துல தொண்டை கட்டுற அளவுக்கு தொங்க விடுறதுக்கு தானா? ஏன்டா அப்படி படுத்துற? உங்க அம்மா வீட்டுல இருக்காங்க. அது நமக்கு நல்லது தானே பேபி? இப்பயே வீட்டுக்கு ஓட்டிட்டு வச்சுக்கேன், நம்ம ரெண்டு பேருக்கும் பிரைவசி கிடைக்கும். என்ன சொல்ற? உங்க அம்மா இருக்கிறது நம்ம வீட்டுல. நம்ம வீட்டு? ஓ, சிறப்பு. அவங்க கிட்ட வீட்டு சாவி இருக்கு. குடும்ப தலைவி சாவி மெயின்டைன் பண்ணக்கூடாதா? அவங்க வீட்டு சாவி அவங்க கிட்ட இருக்கிறதுல உனக்கு என்ன பேபி பிரச்சனை? அவங்க கிட்ட இருக்கிறது நம்ம வீட்டு சாவி. என்ன தானா காலை முடிச்சு அவங்க வீட்டுக்கு போனிச்சா? நீங்க தானே எடுத்து கொடுத்தீங்க. Maybe something like that. எங்க? ஏன்? எப்படி? எங்க? எப்போ? அஞ்சலி, நீ ஒரு கேள்வி கேட்டாலே என்னால ஒழுங்கா பதில் சொல்ல முடியாது. ஏன் இத்தனை கேள்வி கேட்கிற? கேட்டாங்க, எடுத்து கொடுத்தேன். ஜஸ்ட் ஒரு சாவி. ஜஸ்ட் ஒரு ஸ்மால் மேட்டர். ஜஸ்ட் பேபி. இட்ஸ் நாட் எ பிக் டீல். இட்ஸ் நாட் எ பிக் டீல். ஓகே. மேபி. மேபி. சுந்தரா வந்துட்டியா? வாடா, அம்மா உனக்கு வெரைட்டி வெரைட்டியா ஆக்கி வச்சிருக்க, வந்து சாப்பிடு. அம்மா, நான் இவ்வளவு பசியோட ஓடி ஓடி வந்திருப்பேன் எப்படிமா உங்களுக்கு தெரிய வந்துச்சு? யூ ஆர் தி பெஸ்ட். நான் தான் பெஸ்ட். பெத்தவளுக்கு தானே தெரியும், மத்தவங்களுக்கு எங்க தெரியும்? போட போன. நல்லா சாப்பிடு, சூடு சூடா இருக்குடா. மீன் போடுவா? இது அஞ்சலி, நீ வந்து சாப்பிடுமா? ஆமா அஞ்சலி, வா உட்கார் சாப்பிடு. I'm fasting. Intermittent fasting. ஓ, ஃபாஸ்டிங். நீ சாப்பிடறா? கிரீன் கறி. இதுதான் கிரீன் கறியா? நான் யூடியூப்ல பார்த்தேன். ட்ரை பண்ணு. நைஸ் ரே. வெரி குட், வெரி குட். அப்பனா பாஸ் நான். Tahniah Andi, sebab awak masih ejen top 10 pada bulan lepas. Sentiasa beri yang terbaik. Itu moto saya. Prestasi awak memang tidak pernah menghapakan. Sebab itulah... Sebab itulah? Sebab itulah saya nak awak mengetuai pasukan ejen hartanah kita untuk uruskan pemasaran dan penjualan sebuah projek kondominium mewah di Distrik 10. Bos, saya tak layak. Awaklah yang paling layak. Okey, tapi saya kena tolak. I can't lead a team of realtors. I'm a solo player and will always be one. David, apa pula slow macam itu? Kau tak boleh tangkap. Kata bagus.
Eh, dah, dah, dah. Diorang memang bagus. Everybody has a bad day lah. Alah. Eh! Ah, Danny! Ah! Andy, awak tak boleh tolak tawaran ini. Saya dah jual tahu nama awak dekat HQ. Saya dah beritahu orang yang awaklah yang paling bagus. Bos, tapi saya... Ah, dah sampai pun. Maya, saya perkenalkan. Andy. Hi Maya. Andy. Maya, awak akan bantu Andy dalam projek ini. I bantu dia. Iya. Awak berdua akan bekerjasama. I tak boleh kerja dengan dia. No offense, Andy, tapi I betul-betul tak boleh. Hello. This is a very big project. Saya perlukan ejen-ejen saya yang paling bagus untuk uruskan projek ini. I'm a solo player. And I will always be one. Ah, balik! Bas! Go! Go left, Blink! Go left, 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 go! Go, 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 go! Hey! Go! Baik dah! Hey, jangan habis sangat! Jangan habis sangat! Way. Kita belum menang! That's the way! David, eyes on the ball! Eyes on the ball! All eyes! Back! Left, left, left! Left! Yep. Pass, middle, please, pass! Pass, middle! Torres! Let's go, let's go! Back, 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 back! Kalau kau terus-terusan main macam ini, lebih baik kau buat tim sendiri. Kau tak ada tempat dalam tim aku. Ras. So undeserving. The opponents were very strong. It's not even my fault. You have to be patient. I have been patient. Then what? You want to quit? What? No. How much do you love football? Football is my life. And then you have to be patient. And in due time, you'll be able to... But love, you don't understand. Style. Hey! Sundram! How's your bicycle kick today? Oh, the bicycle kick. Okay, okay. Tunggu, tunggu. Hey! Andy! You nak masuk tak? Ya. Dinner so late? Oh, this is for my wife. She was fasting earlier today. fasting. Wah, nama penuh you Fandi Ahmad. Wah, Fandi Ahmad.
maju ke hadapan. Kejayaan pernah milik kita. Oh yeah yeah yeah. Semua orang jadi saksi. Menang kalah tidak peduli. Terus gigi sampai whistle penamat. Oh yeah.